Belum ada sebarang keputusan berhubung kemungkinan kerajaan melaksanakan penyelarasan subsidi lain termasuk memansuhkan subsidi petrol RON 95. Itu respons Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai kenyataan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli mengenai kejutan penyelarasan subsidi kepada Bloomberg ketika Forum Ekonomi Dunia di Dalian, China baru-baru ini. Menurut Perdana Menteri, kenyataan Rafizi itu hanya menjurus kepada bagaimana memastikan pelaksanaan penyelarasan subsidi diesel sejak 10 Jun lalu berkesan. Saya baca teks Rafizi, dia kata kita tunggu soal diesel yang perlu kita teliti supaya pelaksanaan berkesan. Dan kalau ada-ada yang kalangan yang rasa terjejas, harus dikemukakan. Saya tengok dalam konteks itu dia tekankan. Yang lain belum ada apa-apa keputusan.